Lintasi pentas keramaan ialah 2 unit Light Fire Rescue Tenda. Jenis versenis Antigo 1125F. Jenjak ini dilengkapi pelbagai alatan penyelamat dan berkemampuan membawa air sebanyak 1,600 liter ianya ditempatkan di semua balai-balai bomba. Ia disusuli 2 unit Fire Rescue Tenda jenis Scania P310 yang dilengkapi dengan pam dan pelbagai alatan penyelamat dan berkemampuan membawa air sebanyak 3,600 liter pada satu-satu masa. Berkeupayaan mengeluarkan air sebanyak 2,000 liter seminit dengan tekanan maksimum 25 bar. Ia juga dibekalkan dengan 2 unit tangga yang boleh dinaikkan sehingga 15 meter. 2 unit jentera hazmat dari model Scania P310 dan MAN dilengkapi dengan pelbagai peralatan canggih bagi detection, identification dan monitoring bahan berbahaya serta kelengkapan personal protection equipment dan peralatan intervention digunakan oleh pasukan hazmat dan CBRNE bagi menangani insiden yang membabitkan toxic industrial, chemical dan weapons of mass destruction. Seterusnya, jentera